dan saya amat berharap sokongan dan bantuan daripada pihak-pihak dan agensi kerajaan dalam memperkasakan industri pelancongan di tempat kami, seperti bantuan geran, pinjaman dan sebagainya untuk kami jual produk yang julung-julung yang hanya ada di tempat kami ini. InsyaAllah. Sekiranya ada ada pelancong daripada luar negeri untuk melihat kesenian kebudayaan, adakah perkara-perkara seperti berikut akan mendapati seperti tarian apa-apa? Di lokasi kami, saya ada sebuah gelanggang silat yang mana kami mengajar silat untuk belia-belia di kampung ini, dan juga kami adakan kelas kompang kepada pelajar-pelajar sekolah yang berminat yang boleh hadir di sini untuk belajar. Dan kami juga bekerjasama dengan pihak lembaga dengan pihak kebudayaan yang mana kita akan memperkasakan dan memperkasakan berkenaan dengan tarian-tarian daripada negeri Kedah itu sendiri di lokasi kami. Untuk pakej-pakej bermalam di sini, bilik macam bilik keluarga, berapa okay. ramai yang boleh? Pakej yang kami sediakan untuk chalet kampung, ada sebuah chalet kampung yang ada satu bilik fully furnished, dan chalet di bola di chalet dalam bendang ada 4 buah bilik yang mana harganya untuk chalet kampung satu malam RM100 saja, dan di chalet dalam bendang depends kepada berapa bilik yang nak. Sebagai contoh, sekiranya satu bilik harganya 200, dua bilik harganya 300, tiga bilik 350, dan sekiranya ambil 4 bilik keseluruhannya adalah dengan harga 400. Itu adalah dalam tempoh promosi, dan kita bagi sarapan percuma untuk sarapan daripada penduduk tempatan di sini. Untuk hubungi telefon? Untuk hubungi, boleh menghubungi saya melalui talian 019-466-3377 atau 019-488-3377, dan follow Facebook kami Banglo Mat Haji Limah. Terima okay. kasih. Terima kasih. Macam datang sini bagus ke akan datang lagi ke buat satu terima? Kami menjemput anda. Anda gembira, kami bahagia. Kami bahagia, anda gembira. Silakan. Okay.